Okey. Sabar dulu. Boleh kan? Meluncur. Pap. Kejap je. Mati. Nope. Ah, tak kena pula. Push. Assalamualaikum semua. Kalau white rift tu awal lah, mungkin akan fokus ke white rift. Tapi tengok dulu. Tak sure lagi. Bos kena pakai room item ke untuk fighter? Tak payah, tak payah. Offlane tak payah pakai fighter. Eh, room. Apa pasal Moscow retreat juga? Itu tolong. Oi, dia tak retreat ke? Kalau yang pakai retreat, kalau clear wave nanti dia dapat kurang gold, kurang ESP. Eh, kurang gold. Tak payah support, tak payah. Tanya beli. Okay guys, ESP kat awas saya main bawah. Wilda tu execute. Santai. Tunggu ada skill baru kita masuk balik. Dia mati dekat ya. Anda orang asing di sini. Ada bu saya. Oh boleh. Second skill sambil freestyle. Kita haras lagi Hilda ni supaya dia tak dapat farm, dia tak dapat nak roaming, dia tak sakit. Jangan kasi dia. Dia pukul dia. Alamak. Pulang. Cabut dulu, selamatkan diri. Saya tak nak makan damage banyak sangat. Kita tetap akan stay kat lane. Nice, atas dapat. Mia pun low kat situ, nampak eh. Low. Diorang pun low. Lane datang. Lane boleh bunuh. Okay, sabar. Diorang subuh naik. Kita tetap akan leaning stay lane. Kacau Hilda. Kalau Hilda tu roam, kita dapat tower. Macam tu sebab mid kita okay. Ada lane boleh defend lagi. Satu, dua, tiga. Ling, kalau Ling datang tu mati. Tapi dia low, sabar. Kita tetap kacau dia. Tak main LOL aku. Belum. Ada saya. Nak tetap ke? Kalau tak tetap, kita tetap dengan lane kita. Selagi selamat, kita nak haras, kita kacau dia. Assalamualaikum semua. Tetap susah lah kalau ada Hilda dah ada level. So saya rasa kita tengah room juga. Dia mungkin nak turtle. Atas okey, nice. Dia tengah turtle. Ni Roger seorang kot. Link. Tak sempat lah dia ada retry ni. Saya kasih low supaya Link senang nak lasit nanti.
Jom jom link link. Aduh link. Kita boleh tahu ni kalau Hilda tu tak ada. Masih ada. Tak apa santai. Orang kat atas semua ni. Kita try backup mid. Baru orang semua kat atas, saya try backup mid. Blocklash dah siap. Nampaknya nice menang fight atas tu. Kita dapatkan tower. Ida kat bawah. Apa kita dapatkan mid kan? Mid tu penting. Dapatkan mid bagus lah. So boleh bunuh ni. Saya yakin boleh bunuh. Hai. Kenapa dia macam AFK ke dia? Macam buat je. Tak apa, swap lane. Dalam kita ke atas, kita dapatkan terus. Kita gadaikan satu tower untuk dapat dua tower man. Bagus. Ada bapa-bapa teman-teman. Hati-hati, santai. Diorang fokuskan bottom. Bila macam ni senang lah. Bawah ni ada vision. Sebab mi dapat. Bawah diorang boleh dapat. Saya cover atas. Diorang semua kat bawah. Tapi boleh ke? Angela masuk. Tak boleh kak. Jadi kita dah clear. Kita pergi turtle lagi. Angela. Assalamualaikum semua. Tertertertert. Waduh, diorang kat atas. Masuk kembali kot. Tak boleh, tak boleh defend. Tak apalah, dapatkan turtle. Najo. Mati pun. Sebaik. Dapatkan bottom. Susah agak. Dia defend. Moskov. Ni. Nampak. Macam tu. Kita tunggu je guys. Sabar. Main sabar guys. Mia ni solo saya boleh pergi atas. Link kalau nak ni. Oh, Lian ambil bang dulu. Sabar. Kita tunggu je guys. Aduh mati. Meluncur. Kau hilang. Prediction tepat geng. Nice, bawah tu nice. Saya nak datang lambat. Tapi tak apa, kita dapatkan ni dulu. Okay. Sabar dulu. Boleh kan? Meluncur. Pap. Kejar je. Mati. Pap. Nope. Tak kena pula. Aduh. Ush. Sakit lah Mia tu. Weh, Mia ni buat golden staff cok. Patutlah laju attack speed. Eh takpe, menang sudah ni guys. Dapat mid. Boleh dapat top. Eh top tak ya. Tak boleh dapat. Dapat mid. Eh boleh end lah. Serius lah. Ada ibu-ibu hey, guys. Minion tadi. Sikit lagi, boleh lah. Sabar-sabar. Angela masuk. Meluncur. Oh hell no. Oh sakit. Mia tu dah sakit. Oh ya nak ajuk. Kita yang wipe out. Hahaha. Oh susah nak load ni kan ni. Kita ada 4 orang hidup. Mia go the staff. Go. Angela dah tak ada. Tak ada arti. Bunuh. Meluncur. Mau ke mana? Mati ni. Gila besar lah bos.
Nice. Besar ni 25 stack tu. Sip baik tak mati. Mia jadi carry eh. Itu lah dia buat Mia tu jadi carry. So okay lah geng, kita solo 5 game naik legend 1.